before we start let me remind you please fill in the attendance by clicking on the link provided in the chat box and the gm 101 industry speaks will begin shortly Assalamu alaikum and good afternoon to everyone. Thank you to each and every one of you for being here with us today for our event, DGM 101 Industry Speak. Before we begin, I would like to introduce myself, Dana Mirza, as your MC for today. Anyone who has anything to ask, you may leave the question at the comment section and we will try to answer it later. Before we move on, Let us begin with the recitation of doa that will be led by Tuan Ahmad Ami. Allahu Billahi min ash-shaytan al-wajin. Bismillahi Wassalamu ala sallam sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi Ya karim ya wadu. Sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurniaan yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hambamu yang sentiasa bersyukur Sama ada nikmat yang sedikit Lebih-lebih lagi nikmat yang melimpah ruah kepada kami Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Engkau berkatilah dan rahmatilah perjalanan program perkosian atas talian BGM 101 Industry Speaks pada hari ini Sesungguhnya engkau maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu yang sangat luas Bagi menembangkan ilmu pengetahuan kami sebagai hamba yang engkau redai Justeru berkati dan rahmatilah perhimpunan kami ini kurniakanlah kepada kami ilmu-Mu. Selarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Zaljalal wal Ikram. Kurniakanlah jiwa kepada kami kesihatan anggota, kecergasan minda, ketenangan jiwa, kuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu berdepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat dan negara. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar selalu dalam halam tanah. Waala alani wasabi wasanda alhamdulillah rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Thank you tuan Ahmad Amin for the doa recitation just now. Bismillahirrahmanirrahim and assalamualaikum to everyone. Thank you for being together with us today. First Let me welcome our honor lecturer, Puan Jaslin Biti Muhammad Dahlan, Coordinator Program BA252, Degree of Digital Marketing, UITM Campus Segamat, Johor, and our most welcome speaker today, Mr. Zulkifli Abdullah, the Chief Executive Officer of Boomstart Media, Sendirian Berhad. And last but not least, to our audience. Before passing the mic to the speaker, let's listen to the speech from Puan Jaslin for our last session today. Without further ado, please welcome. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saudari pengurusi majlis. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada barisan penceramah jemputan, para pelajar dan para penonton YouTube di Mac Club yang saya kasihi sekalian. Alhamdulillah, penganjuran uh, DJM 101 Industry Speaks telah sampai ke sesi webinar yang terakhir. Pada petang ini kita akan bersama saudara Zulkifli Abdullah, CEO Boomstart Sdn Bhd. Apa khabar Cik Zul? Alhamdulillah. Terima kasih ya. Uh, Harap-harap anak-anak saya pun uh, okeylah di syarikat tuan. Okey, untuk makluman para hadirin, ini merupakan sesi ceramah industri yang ketujuh sepanjang program yang diadakan selama dua minggu. Penglibatan para penceramah, industri yang kita jemput adalah sebagai memenuhi keperluan MOU yang telah ditandatangani bersama UITM pada Januari yang lepas. Bagi pihak UITM, saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada Encik Muhammad Fakri, CEO OS Startup, Encik Riza Razab, CEO Web Impian Senyamberhat, Encik Khairul Izwan Jamrus, CEO KAIS Empires Senyamberhat, Miss Amanda Tan, Marketing Manager MSC Cyberports Sdn Bhd, Encik Amin Yusof, CEO CMO Media Lab Private Limited, Saudara Muhammad Firdaus Muhammad Roslan, Marketing Manager Doremi Synergy Sdn Bhd dan Encik Zulkifli Abdullah, CEO Boomstart. Tanpa penglibatan anda semua program ini tak mungkin dapat diadakan. Saya ingin menjemput anda semua untuk teruskan mengadakan Uh, perkongsian bersama para pelajar UITM di masa akan datang. Sesi perkongsian begini dapat memberikan ilmu yang bermanfaat kepada para pelajar. Mereka juga dapat mengenali skop kerja yang mungkin mereka akan jalani semasa latihan industri dan seterusnya di alam pekerjaan kelab. Saya selalu pesan kepada para pelajar, ilmu bidang pemasaran digital ini tak terhad kepada pembelajaran di bilik kuliah semata-mata kerana bidang ni mengalami perubahan yang pantas dan dinamik. Para pelajar perlu lebih proaktif dalam mencari ilmu di luar sana terutama dari pengaman pemasaran digital seperti barisan penceramah kita. Saya juga ingin merakamkan penghargaan saya kepada barisan jatuhkuasa penganjur iaitu kelas JBA 2523A yang diketuai oleh Dayang Mayra bersama Fakihah, Zana Mirza, Natasha Husna, Khairunisa, Farah, Tuan Ahmad Amey, Izzatul Farahin, Amirul Aiman, Azri Luqman, Akidah dan Umi Syafiqah. Dengan kerja keras anda semua, Alhamdulillah program ini dapat kita jalankan dengan lancar. Akhir kata, saya dengan ini menutup program DGM 101 Industry Speaks. Semoga segala jasa baik anda, terutama sekali para penceramah kita, semua diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, terima kasih. Thank you to Puan Jaslyn binti Muhammad Danlan for the speech just now. Before we get started, let me share with you guys a little bit about this business. Mr. Zakifli has 10 years of experience working in the digital marketing industry. His objective in life is to be global digital marketing agency in providing total solution for digital marketing when botstart's new website was up and running in february 2019 they got ranked as first page for seo malaysian and malaysia seo keyword in may 2019 now they serve more than 95 clients from different industry and have ranked more than 7000 keywords for their seo clients without you I welcome the digital marketing warrior Mr. Zulkifli Abdullah to share with us about e-commerce funnel. Okay bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Um terima kasih kepada Encik uh, MC. Uh, terima kasih juga kepada um, Puan Jaslin uh, kerana membenarkan ataupun memberikan peluang untuk saya um uh, memberikan uh, presentation pada hari ini. So uh, first of all sebab saya tak nampak audience sekarang. Boleh tak komen semua orang boleh komen eh? Boleh tak komen sikit dekat bahagian komen so nak nampak ada orang sebab bila kita adakan apa-apa program online macam ni masalah kepada speaker ialah dia tak tahu orang dengar ke tak, orang bagi perhatian ke tak. So kalau ada yang komen uh, Alhamdulillah dia bagi lebih semangat lah. So sila komen dulu. Komen, komen. So kita start uh, apa nama ni. Kita punya uh, presentation pada hari ni. Boleh tak komen? Saya nak tengok berapa orang hadir, berapa orang yang yang bagi perhatian, mana tahu kan. Okay hadir ramai juga ni. Terima kasih uh, mana ni Dayang Mira Nur Khairun Nisa Amir Rahim Faiz Wana Zarosli, Nur Farah Wahida Nur Khairun Nisa Muhammad Amirul Aiman Naufa Naim Nur Khairun Nisa ni orang ni uh, Merisa ada lagi berapa orang kan kita hari ni tahu tak berapa orang berapa orang total yang yang ada dalam sesi ni Okay um, Excited nak dengar tuan punya presentation Okay Berapa orang kita pada hari ni? Tahu tak berapa orang? <coughs> Tak ada jawapan berapa orang hari ni. <coughs> so, uh, saya diberikan tajuk mulanya um, e-commerce funnel eh. Bila saya fikir balik, uh, kalau saya bentangkan tajuk tu rasanya ramai orang tertidur lah sebab dia agak advance dan agak teknikal. So, tak guna kita uh, saya bentangkan tajuk yang teknik yang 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 advance kalau tak ada orang faham. So, um, bila saya fikirkan balik, Uh, saya tukar tajuk kepada fundamental digital marketing eh which is sangat-sangat uh, penting kalau kita nak serius dalam bidang digital marketing so um first of all saya punya presentation hari ni dia bukan akademik dia bukan kata jangan gunakan um, apa nama ni maknanya dia bukan dari sudut akademik dia dari sudut industri dari sudut apa yang saya faham So dia mungkin berbeza sikit kalau nak dibezakan ataupun nak dibandingkan dengan Dokumen-dokumen ataupun uh, yang lain dalam, dalam sudut akademik lah okey So pertama sekali uh, apa itu marketing bila kita nak cakap pasal digital marketing ni Kita kena go back to uh, benda yang paling basic sama juga macam saintis-saintis kalau dia nak faham macam mana Universe ini berfungsi, dia go back to atom yang paling kecil. Okay? Dia orang macam kalau dalam sudut fizik, lah kan? Okay. Um, dia orang sanggup belanjakan berbilion ringgit untuk membangunkan hadron Super Collider tu, untuk mengkaji sekecil-kecil atom tu, macam mana nak faham macam mana atom tu berfungsi daripada faham atom tu berfungsi macam mana dia boleh faham the whole universe berfungsi macam mana so sama juga dengan marketing kalau kita nak faham digital marketing benda-benda yang lagi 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 kompleks lagi detail kita perlu faham asas fundamental faham fundamental kita tak akan kita tak akan orang kata uh, terbabas kat tempat lain. Kita bila kita tersasar, kita tak faham, kita kita stuck atau apa-apa, kita go back to basic. Okay. So hari ni saya nak start with basic supaya korang faham basic and then korang boleh explore uh, dengan lebih lanjut lah. So apa itu marketing? Marketing dari sudut dari dari dia punya unsur yang paling asas je ialah aktiviti komunikasi antara satu entiti bisnes dengan target pasaran. Communication. So kita ada satu bisnes, kita ada pasaran. Okay. Marketing tu ialah communicate. Nah, apa benda yang nak di communicate tu, itulah um, marketing materials, materials dan sebagainya lah. Okay. So dari sudut um, aplikasi je macam tu, dia ialah aktiviti komunikasi. Komunikasi pula ialah satu aktiviti memindahkan maklumat dari satu pihak kepada satu pihak yang lain. Okay. Kalau um, kita uh, nak communicate dengan mak ayah kat kampung, kita melalui apa sahajalah ke telefon ke whatsapp ke kan. So kita pindahkan maklumat. Kita cakap Assalamualaikum mak kan. Maklumat lah tu. Data kan. Data. Dia hantar data dalam bentuk data. Itu maklumat lah. Kita ada banyak uh, saluran komunikasi Eh. Manusia perubah berkomunikasi menggunakan uh, lukisan di dinding ada yang menulis di atas batu batu bersurat dan sebagainya so itu cara manusia purba berkomunikasi dia tak ada lagi uh, apa nama ni uh, kertas mungkin tak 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 digital lagi pada masa tu dia, dia lukis di dinding gua dia lukis di kalau kau tengok di dinding apa nama ni uh, dekat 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 mesir tu kan dekat dekat piramid ada lukisan-lukisan di dinding cara dia orang berkomunikasi batu bersurat of course Uh, cara manusia purba berkomunikasi. Atau menggunakan asap ini satu benda yang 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 biasa jugalah kita dulu kecil-kecil kan baca buku pasal benda ni kan. So orang manusia purba ni dia gunakan asap untuk beri amaran dan sebagainya. Itu salah satu cara uh, manusia dulu berkomunikasi. Kemudian manusia mencipta bahasa dan tulisan yang memudahkan komunikasi sama manusia. Nah, kalau dulu dia tak ada bahasa dan tulisan, dia ada lukisan lukisan muka apa nama ni orang kan dan ada binatang ke something like that. Kemudian barulah manusia mencipta bahasa dan tulisan untuk memudahkan kita nak communicate sesama kita. So bayangkan kalau kita hidup uh, ketika manusia mula mencipta bahasa dan tulisan, komunikasi pada ketika itu berlaku secara bersemuka atau juga secara bersurat. Ha, dua tu je, bersemuka sama ada kita pergi jumpa orang tu ataupun kita tulis surat. Itu pada satu ketika dahulu lah. Dan sudah tentulah sesuatu mesej tu Susah untuk disebarkan kepada lebih ramai orang Sebab kita kena pergi secara bersemuka. Dia tak sama macam sekarang Macam sekarang dia lain lah nanti saya explain lah Which is benda ni memang semua orang tahu pun Tapi saya nak uh, go back to basic eh. So pada zaman dahulu Pada zaman sebelum terciptanya teknologi apa ni semua Paling ramai pun dengan cara kumpulkan orang Kita nak communicate tu Dengan cara uh, yang paling ramai pun kita kumpulkan orang di satu tempat kemudian kita pun berpidato di hadapan mereka kita kumpulkan orang kita buat pidato itu salah satu cara dan satu-satunya cara untuk kita communicate terus kepada ramai orang zaman tu TV tak ada radio tak ada mungkin surat khabar pun tak ada so itu cara communicate macam saya cakap tadi komunikasi ni ialah marketing kalau kita nak buat marketing pada zaman dulu susah masuk saya dia tak sama macam sekarang. Sekarang dah sangat mudah. Sekarang, dulu susah nak buat marketing. Satu persatu, satu persatu. Okay. Bayangkan kalau kita cuba untuk buat marketing pada zaman zaman tersebut. Mesti susah sebab kita tak boleh scale kita punya audience. Okay. Kemudian manusia mula mencipta teknologi tertentu. Muncullah radio dan juga televisyen. Ha, mula barulah, barulah, barulah radio dan televisyen ni dicipta. Kemudian dengan terciptanya radio dan televisyen ni of course lah uh, sesuatu message marketing, communication tu dia boleh berlaku secara skill. Okay. Dan dia telah membuka potensi untuk sesuatu message itu disebarkan kepada ratusan ribu malah jutaan orang dalam satu masa. Barulah terbukanya potensi sesuatu syarikat, sesuatu kerajaan, sesuatu uh, organisasi untuk communicate dengan ratusan ribu atau jutaan orang dalam satu masa. So kita boleh scale kita punya uh, communication system. Jadi dengan wujudnya radio dan televisyen, apa beza dia dengan digital marketing? Okay, so persoalan dia dekat sini, apa itu digital marketing? Digital marketing ialah salah satu aktiviti komunikasi antara satu entiti bisnes dengan pasaran menggunakan platform digital melalui uh, perantaran internet, menggunakan internet lah. So apa sahaja selain digital marketing ialah kita panggil conventional marketing atau lebih mudah untuk difahami sebagai uh, marketing cara lama lah. Okay. Ini termasuklah dengan mengiklankan produk dan servis di kaca televisyen, radio, surat khabar, majalah, billboard, flyers dan seumpamanya lah. So kita still consider marketing cara itu ialah cara konvensional, cara lama. Okay. Dia tak di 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 consider sebagai uh, digital marketing. Kemudian kita nak tengok apa beza konvensional marketing dengan digital marketing. So pada tahun uh, 2019. So dia nampak trend digital ad spending melawan ataupun dibandingkan dengan traditional ad spending. Pada tahun 2019 pertama kali dalam sejarah digital ad spend memintas traditional ad spend. Maknanya apa? Maknanya bisnes-bisnes dalam dunia ni so ni ni, ni data dekat US eh. So bisnes-bisnes dekat US ni dulu banyak yang menggunakan traditional marketing. Menggunakan TV, radio, surat khabar dan sebagainya tadi lah. Tapi pada tahun 2019 first time lebih banyak duit yang dibelanjakan pada ataupun untuk saluran digital marketing. Maksud dia korang yang ambil course digital marketing ni ini ialah potensi yang terbuka luas, potensi yang sedang berkembang besar yang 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 apa memintas traditional marketing selama ni. Okey. 2019 ni belum PKP lagi. Uh, 2020 baru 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 Covid uh, muncul. 2019 dah pun pintas. So 2020, 2021 tu memang lagi banyak lah. Uh, kemudian digital marketing of course semakin mendapat perhatian sama ada rasanya fakta tadi kita dah sedia maklum dah tapi dari segi datanya memang semakin mendapat perhatian dia ialah bidang yang semakin berkembang. Dia bukan bidang yang merosot eh. <tuh> So, korang yang ambil course digital marketing ni maknanya dalam course maknanya bidang yang sedang berkembang. Bidang yang semakin mendapat demand dalam pasaran. So, bila berlaku macam tu, bila uh, digital ad spend ni memintas uh, traditional ad spend, apa yang berlaku ialah stesen TV terpaksa mencari sumber pendapatan lain disebabkan permintaan TV komersial yang semakin kurang. TV radio semua ni diorang dapat duit melalui Komersial uh, melalui iklan yang diorang jual package iklan yang diorang jual dekat TV lah tapi oleh kerana uh, permintaan ataupun spending syarikat-syarikat besar kat stesen TV ni menurun sebab naiknya digital marketing naiknya jadi digital punya channel diorang punya pendapatan semakin berkurang sebab saban tahun semakin berkurang semakin berkurang sebab itulah korang tengok Session TV ni struggle untuk cari uh, Revenue stream yang baru seperti TV Commerce ha, Korang mesti uh, familiar dengan Wow Shop, Go Shop dan sebagainya So ini ialah salah satu cara stesen TV Dia nak tackle masalah revenue uh, Dari commercial TV tadi yang semakin berkurang So dia uh, Mula memperkenalkan TV Commerce So orang boleh membeli di uh, bila tengok TV tu dia ada promo iklan dia ada promo produk orang beli menyumbang kepada session TV tu punya income so kenapa syarikat-syarikat besar syarikat-syarikat dunia yang besar ni dia orang kurangkan spending dekat uh, traditional punya marketing channel dan lebih kepada digital marketing channel Okay, yang pertama majoriti pasaran kini online semua orang kini me, apa spend masa yang lebih dekat skrin telefon lebih lama daripada dia spend masa dekat skrin televisyen. Kalau zaman dulu zaman tahun 90-an kan tahun 2000 lebih kurang sampai 2010 mungkin orang spend masa yang lama mengadap skrin televisyen. Tapi bila dia start social media saja dan bila device-device, telefon, smartphone semua ni dah mula Dijual dengan harga yang mampu milik Dengan, dengan uh, uh, sambungan internet yang semakin laju Orang mula Apa nama ni uh, Beralih kepada skrin smartphone Dan biasanya satu rumah dia ada satu kedua TV macam tu je Tapi satu rumah sekarang dia ada Kalau rumah tu ada 10 orang mungkin 6, 7, 8 smartphone So bayangkan berapa jam sehari orang sekarang spend dekat smartphone. So majoriti pasaran berada dalam talian online. Kemudian digital marketing ni dia lebih targeted. Okay kalau kita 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 nak iklankan produk sesuatu produk dekat television kan. Atau dekat radio atau dekat uh, surat khabar. Kita boleh target by that say by kalau kata pagi tu uh, uh, mungkin weekend pagi kan mungkin uh, kartun so kalau kita ter, nak kita jual produk kanak-kanak mungkin sesuai lah itu sahaja uh, uh, apa nama ni option yang kita ada untuk target yang macam nampak macam macam targeted sikit bila kita buat digital marketing mestilah facebook ads kita boleh target exactly exactly eh bukan assumption TV TV punya iklan dia lebih based on assumption. Maksudnya kalau pagi mungkin kartun. Dia siar, dia siarkan uh, program kartun, dia assume orang yang tengok kartun tu mesti budak-budak which is uh, not 100% true pun. Ada je orang tua ataupun orang umur um, let's say 20-an tengok kartun kan. Dia boring tak tahu nak buat apa dia tengok kartun. Tiba-tiba keluar iklan Apollo kan. Dia tak dia tak target, dia tak targeted pun iklan tu. Tapi kepada orang tadilah, kepada orang 20-an tadi mungkin. Tapi menggunakan Facebook Ads sebagai contoh, kita boleh target By umur, umur berapa uh, By gender, uh, perempuan ke lelaki By apa nama ni, location, location dia dekat mana? Dekat KL Target orang KL je By apa nama ni, dia punya interest, dia interest dia minat apa So digital marketing kita boleh target specific Kepada target market yang kita nak, then that's why um, Dia lebih berkesan lah daripada daripada uh, traditional marketing. Saya bagi contoh uh, saya bagi contoh satu lagi ya. Let's say kita kita sebagai satu ada syarikat, kita nak iklankan produk kita dekat billboard highway. Okay, dekat billboard highway. Kita tahu ke siapa yang lalu highway tu? Umur berapa? Tak tahu kan. So, iklan dia saya tak kata iklan tu tak bagus, tapi dia tak targeted. Dia tak kita tak boleh target iklan itu untuk certain market untuk certain umur katakan ataupun untuk certain gender dia tak boleh. Tapi dengan digital marketing kita boleh target macam tu. Okey. Yang ketiga. Yang ketiga ialah optimizable. Apa maksud optimizable ni? Maksud dia kita boleh tukar-tukar based on performance. Iklan kita dekat digital marketing ni kita boleh tukar-tukar based on performance. Let's say eh let's say saya contoh billboard tadi kita kita pasang billboard kita, kita punya brand kan. Uh, kita katakan uh, kita punya uh, kontrak billboard tersebut mungkin setahun. Okay, setahun. Bila kita letakkan kita punya uh, gambar ataupun uh, kita punya design billboard tu lah. Okay, kita dah set, kita dah design, kita kita pun letak kat situ. Kemudian kita rasa macam hmm, macam tak ada tak ada apa-apa berubah pun kan. Macam, macam sama je kan. So kita tak boleh pergi simply pergi tukar tau. Dia melibatkan kos, dia melibatkan banyak benda lah kelulusan dan sebagainya. Tapi kalau kita gunakan Facebook Ads, contoh Google Ads sama je, TikTok Ads sama je. Kita boleh tukar. Hari ni kita run ads, esok tak jali, tak berapa nak perform ads tu kita boleh tukar. Kita tukar uh, dia punya headline ke, kita tukar dia punya gambar ke, kita tukar dia punya video ke. So kita boleh optimize kita punya campaign. okay? dan yang keempat ini lebih yang ni lagi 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 best lah kita boleh track result kalau billboard tadi ah banyak-banyak contoh billboard kalau billboard tadi kita tak boleh track exactly dia punya result kita boleh somehow boleh tahu kita buat billboard then suddenly sales naik ataupun kita senang nak recruit agent something like that kita creditkan uh, increase increment tu kepada kita pasang billboard which is assumption je dia tak tak exact dia tak exactly tau tapi bila kita buat digital marketing campaign Facebook ads Google ads atau whatever platform kita boleh track result je berapa orang tengok kalau kita uh, guna video kita tahu berapa lama video tersebut ditonton dan kalau kita bawa um, traffic tersebut ke website untuk membeli kita boleh tahu berapa ringgit yang dia orang beli So, bila kita tahu data-data penting ni kita boleh um, kira return on investment kepada kita punya uh, kita punya cost iklan tadilah, Let's say kita spend RM10,000 kita dapat RM100,000 then data itu boleh uh, kita gunakan untuk decide the next strategy which is adakah kita nak naikkan bajet, adakah kita nak apa pun kita boleh decide daripada situ. So ianya lagi um, meyakinkan dan menyenangkan untuk company-company uh, besar buat keputusan untuk spending. Sebab kita nak spend duit, biasa ya kita uh, dari sudut pandang company besar, company besar ke kecil ke sama je. Dia dia nak tengok berapa berapa dia punya return on investment dia nak tengok eh berapa dia punya return on investment dan dia nak tahu benda tu memang memang uh, legit lah maknanya betul lah data tu kan so dengan digital marketing benda tu kita boleh try right so far okay kemudian komponen dalam digital marketing eh apa benda yang ada dalam digital marketing saya pecahkan kepada dua uh, bahagian satu content creation iaitu bahagian membina content dan yang kedua ialah content distribution iaitu menyebarkan content okay content creation dan content distribution so um, content creation ni untuk content creation pembinaan konten, dia ada jenis-jenis konten -jenis dia lah. Ada dalam bentuk artikel, ada dalam bentuk infografik, ada dalam bentuk poster, ada dalam bentuk animation, ada dalam bentuk video. So ni jenis-jenis content creation. So kalau kata kita um, social media punya apa social media punya manager kan kita dalam content creation So inilah konten-konten yang kita buat ataupun kita jaga TikTok, kita buat video. Itu konten uh, maknanya kita kita bina konten, okey. Kemudian okey. Sebelum tu content creation ialah aspek yang selalu dianak tirikan dalam digital marketing. Okey, bila korang nanti korang masuk syarikat mana-mana bekerja ataupun intern dan sebagainya, korang akan perasan Sebenarnya content creation ni orang tak fokus sangat sebab dia susah dan dia melibatkan kreatif. Kreatif ni dia susah kita nak um, kita nak kira ataupun kita nak execute benda tu. Kalau oh, dalam kalau kita tak kreatif dan susah memang memang susahlah nak buat content kan. So, tapi sekarang dia dah dah start um, generasi muda ni dah start main TikTok dan sebagainya, dia orang dah mula uh, fasih ataupun mahir dalam uh, content creation dia orang boleh buat video sendiri, boleh berlakon sendiri, boleh edit video sendiri boleh buat macam-macam sendiri guna phone je so itu itu satu benda yang bagus lah tapi kebanyakan dalam company-company yang besar yang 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 susah nak buat decision ni memang dalam bagi content creation ni dia orang terpaksa outsource okay. Dan dari pengalaman saya, konten yang digunakan dalam kempen digital marketing menyumbang sekurang-kurangnya sekurang 50% kepada kejayaan uh, Campaign kempen tersebut. Okay. Um, maknanya, bukan sahaja cara kita run kempen tu, cara kita build the content pun menyumbang 50% kepada kejayaan satu kempen. So kalau tak fokus kepada content creation, dan kita hanya fokus kepada nak execute campaign saja nak run ad saja tak tak fikir pun kepada content tadi kemungkinan kemungkinan besar kita punya campaign tu tak menjadi juga okey ada situasi dengan hanya menukar content saja boleh menaikkan kos uh, men, <coughs> menurunkan ni sebenarnya menurunkan kos per result sales conversion lebih daripada 300% dengan hanya tukar konten. Let's say kita run satu Facebook ads, okay. Satu Facebook ads. Kita katakan dalam bentuk gambar. Dalam bentuk gambar yang yang boring gila kan. Kita run um, Facebook ads tersebut, okay. Kemudian kita kata, kita kata, oh iklan ni macam tak tak menjadi ya, macam tak ada result kan. Kemudian kita tukar konten tersebut. Tak tukar copywriting, tak tukar headline, tak tukar targeting kita tukar konten aje kita, kita kita gunakan video video yang yang menarik video yang betul-betul um, explain pain point dan juga solution produk dan sebagainya bila yuran yang tu terus perform better daripada konten yang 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 sendu tadi okey so konten sangat penting especially sekarang Facebook TikTok Instagram lebih kepada content driven punya platform. Ha, dia content yang bila kau tengok content yang viral tu sebenarnya content dia memang menarik. Bukan sebab copywriting, bukan sebab benda-benda lain. Sebab content tu memang menarik. So saya bagi contoh uh, framework content creation yang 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 kami dah buat di Bumstead Media dan yang berkesan eh. So, ini, ini satu bentuk content. Boleh jadi content ni dalam bentuk uh, artikel tadi, boleh jadi dalam bentuk video, tak kisah. So, content dia ada elemen hook. Hook. Ah, ha, hook maknanya kalau di Facebook ataupun di TikTok hook ni sangat penting eh, especially di TikTok. Saya nak tanya kan korang kan yang, yang main TikTok I, uh, Saya percaya korang selalu main TikTok Berapa saat korang ambil masa untuk decide Nak browse ke nak ter teruskan tengok video dekat TikTok tu Berapa saat yang korang ambil masa Bila korang browse TikTok kan Berapa saat yang korang ambil masa untuk swipe Ke video seterusnya ataupun tengok video tu Okay Usually less than 1 second eh 3 saat lama kan uh, Usually kurang daripada 1 saat korang tengok tu je hmm, Macam tak menarik kan So the, the first 1 second 2 second tu Ialah kita panggil hook Benda yang menyangkut uh, Kalau yang tu tak menyangkut maknanya korang swipe lah Maknanya video tu tak menarik eh. Walaupun video tu let's say Dekat ending dia sangat menarik tak tak ada tak ada kaitan sebab orang dah tak tengok hook sangat penting okey hook yang pertama hook ini untuk ini untuk konten yang nak buat iklan eh bukan untuk konten yang drama ke benda bukan eh ini konten iklan yang kedua um, ialah pain point ataupun problem so kita nak kena explain pain point dan juga problem problem orang produk ke servis ke apa ke dalam bisnes ni dia menyelesaikan sesuatu masalah, sesuatu pain point. Okay. So ada orang cakap tiga saat, dua saat. Okey lah. Tapi dia sangat cepat. Sebenarnya kalau nak ikutkan TikTok ni dia lagi cepat. Ha, oh, kalau korang tunggu tiga saat baru baru swap tu maknanya korang uh, lebih apa lebih uh, korang lama jugalah nak decide benda tu kan video tu menarik ke tak. Tapi usually less than 1 one, one second je pun. Kemudian pain point maknanya kita tunjukkan ataupun kita uh, explain pain point kepada audience kita. Dan yang ketiga benefit. Benefit produk yang kita nak tawarkan. Okay. Kalau kemudian dia ada demo kalau kita boleh demo produk tersebut. Kemudian kita explain features produk tersebut. Kemudian kita ada social proof dan juga validation produk tersebut. Dan Last kali kita ada CTA kita panggil CTA call to action untuk orang uh, buat membelilah kan nak suruh orang beli kita beli. Uh, dia klik ke dia apa ke dia akan pergi belilah ya? so ini ialah contoh uh, format uh, content yang biasanya berkesan dia tak semestinya ikut urutan ni tapi hook dan call to action tu perlu berada di tempat tu perlu ada di awal hook dan call to action perlu berada uh, di bahagian akhir lah. Alright. So inilah content creation. Inilah format content creation ya. Untuk iklan jual produk, jual barang. Alright. Jual barang ke jual servis ke sama je lah. Bila dah ada content tu, bila dah kita dah ada siapkan content yang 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 wow tadi, kita nak uh, nak letak kat mana content tu, ha, ini cerita content distribution lah kita nak buat apa dengan content tu so kita ada social media post kita ada blog, kita ada google ads, kita ada youtube ads dan social media ads social media ads ni termasuklah facebook ads instagram ads tiktok ads, twitter ads, linkedin ads, macam-macam lah right so kita boleh guna content yang kita buat dekat content creation menggunakan format tadi di platform-platform content distribution ni. Alright So um, kita ada beberapa fasa dekat sini eh <coughs> kita ada content creation yang kita dah bincangkan tadi kemudian kita ada content distribution So kat content distribution ni kita ada uh, setiap content yang kita buat tu kita ada intent tak semu tak semuanya tak semua content yang kita buat untuk jual barang Okay walaupun intent akhirnya untuk jual barang ada kala, ada masa yang konten itu tak bertujuan untuk jual barang. Tujuan dia untuk awareness, untuk orang tahu sesuatu brand, untuk orang kenal sesuatu brand. Itu satu. Yang kedua untuk create interest. Okay. Yang ketiga untuk orang evaluate. Untuk orang evaluate, compare-compare nak nak beli ke tak kan. Yang keempat untuk conversion. Lah. Ini untuk belilah. Untuk conversion maksudnya untuk orang beli. Dan yang kelima ialah retention. Maksud dia konten tu bertujuan untuk orang orang yang dah beli membeli lagi. Okay. So kita punya content distribution dia bukan dia tak semestinya 100% untuk jual barang directly. So ramai orang jadi agent, jadi dropship, jadi apa kan. Kalau kawan-kawan kita yang jadi dropship, jadi agent ni kadang dia apa nama ni kita tengok dekat dia punya feed tu kan masih menjual aja kan so kita minat tak nak beli barang dia kadang kita jadi macam eh apa ni menjual je kan so marketing dia bukan sekadar menjual saja tau kalau tak orang jadi macam tak tak suka lah macam annoying ya kan so content tadi jangan menjual aja kita kadang nak educate orang kita kadang nak bagi information so benda-benda content-content macam tu pun penting alright Kemudian bila kita dah buat konten-konten uh, tadi dengan intent yang tertentu tu, <coughs> kita kita um, bawa trafik yang tengok konten tersebut kepada platform jualan. So platform jualan ni dia ada banyak jenis lah. Okay, kita ada web e-commerce macam Shopee, macam kita punya website sendiri, Lazada ke apa Zalora ke itu itu web e-commerce. Ada juga jenis web e-commerce sendiri yang mana yang kecil-kecil lah yang kau pun tak kenal. Um, kemudian kita juga um, ada bisnes yang dia dia uh, transaction tu ber, tak berlaku secara online dia berlaku secara di sebalik tabir. Maknanya ada orang yang akan contact untuk close benda tu. Close uh, leads tu lah kan dipanggil lead generation lah. Dan juga um, ada kalanya uh, content online yang kita buat ni untuk bawa Sales kepada offline channel pun Boleh ada juga Ada juga jenis macam tu Contohnya um, Korang pernah tengok iklan McDonald kan Tapi McDonald pun dia dah ada online punya Boleh order online Kadang ada Restoran ke Yang yang dia saja buat awareness Supaya korang ataupun kita Pergi ke dia punya Outlet ha, Itu jenis uh, offline channel lah Kemudian Lepas dia masuk platform jualan tu, yang terakhir tu ialah data. Kita sebagai orang bisnes, kalau orang bisnes ataupun orang yang run that campaign, kita akan dapat data. Data apa yang kita dapat? Data sales, data leads dan data important metrics. Contohnya berapa cost per click, contohnya berapa cost per impression, contohnya berapa cost per um, per Cost per sale, cost per purchase Kita dapat juga uh, Data customer database Dan kita dapat tahu juga Customer behaviour dan juga dia punya preference So sometimes orang-orang Yang um, Duduk di let's say Pantai uh, timur dia suka produk apa Orang yang di pantai barat dia suka Produk apa. So data-data Ni penting untuk kita Gunakan untuk Buat decision making yang lebih tepat Di masa akan datang Okay. So ini dia punya flow. Kita ada content creation, kita ada content distribution, bawa ke platform jualan, apa jenis platform jualan pun tak kisah. Kemudian last kali kita akan dapat data. So semua ni penting eh. Semua ni penting dan korang kena faham this big picture of digital marketing. <coughs> Now, apa itu channel dalam digital marketing? Okay. So, yang ni yang tadilah kita ada dua uh, jenis channel percuma dan juga channel berbayar channel percuma contohnya SEO search engine optimization okey maknanya kita kita search dekat Google dan uh, website tu muncul pada page pertama Google so itu SEO lah yang kedua social media post pun percuma. Semua orang boleh buat Facebook page, semua orang boleh buat Facebook account, Instagram, TikTok semua orang boleh buat. So, itulah channel percuma. Live streaming, live streaming sekarang TikTok streaming, uh, IG streaming, IG live kan, Facebook live. Uh, YouTube live ni yang program sekarang pun live. Itu pun merupakan channel percuma. Tak payah bayar kepada Google, tak payah bayar kepada Facebook, tak payah bayar kepada TikTok. Cuma kita kena ada kat situ dan kita kena present kita punya produk. Yang keempat, podcast. Podcast ni dekat US sangat terkenal. Okay, dekat dekat US. Dekat Malaysia mungkin ada juga tapi dia belum lagi digunakan secara meluas oleh brand-brand lah. Channel kelima, video channel. video channel lah kan. TikTok dan sebagainya. YouTube. Ah. So itu semua percuma. Cumanya dia makan masa lah dia, kena, dia nak buat content tu makan masa lah kan Kemudian kita ada channel berbayar Macam Facebook ads, IG ads, Twitter ads, LinkedIn, eh, LinkedIn ads, TikTok ads Kena bayar setiap kali kita nak boost sesuatu iklan Ada bayaran dia Google ads ada bayaran dia Google search ke, Google GDN ke, Gmail Gmail ada iklan dekat Gmail tu pun kena bayar YouTube ads, YouTube ads pun of course kena bayar Influencer marketing, kita nak uh, lantik artis ke Insta famous ke jadi kita punya brand punya influencer Kena bayar Kita nak buat affiliate marketing macam Shopee, orang klik link uh, Dia beli barang Affiliate dapat commission, commission tu brand kena bayar uh, Programmatic ads ni um, Dia lebih complex lah tapi saya letakkan juga kat sini pun berbayar So, strategi dalam digital marketing. So so far faham eh? So far okey tak? Untuk susun strategi um, dalam digital marketing ni, kita nak buat strategi, kita perlu faham flow customer journey dalam digital marketing. Flow customer journey dari stranger kepada jadi customer ini boleh diterangkan dalam konsep yang kita panggil sebagai funnel. Right, Okay? <coughs> So um, funnel ni I think korang dah usually dah, dah, biasa dengar lah funnel. Ada tiga jenis funnel dalam digital marketing yang berfungsi untuk mencapai objektif menaikkan jualan sesuatu bisnes. So um, J. Abraham lah. Kalau korang google J. Abraham ni siapa dia akan korang akan boleh baca lah siapa. Seorang maha guru marketing di Amerika Syarikat mengatakan hanya ada tiga cara untuk naikkan jualan sesuatu bisnes. Ingat kan, eh, kita sebagai digital marketing, kita belajar digital marketing, nanti kita pergi interview ke apa dan uh, apa ni, interviewer tu tanya macam mana cara nak naikkan jualan? Ah, ha, ni jawapan dia. Hanya ada tiga cara untuk naikkan jualan sesuatu bisnes. Okay. Yang pertama, tambah customer baru. Tambah customer baru, lagi ramai orang beli, lagi banyaklah sales. Yang kedua, tambah average order value. Ha, kalau kata customer baru tu tak nak tambah. Dia ada limit. Kita tambah average order value. Maknanya dia bukan beli satu barang kan dia beli dua tiga barang. Secara tak langsung sales apa namanya sales ataupun jualan akan naik. Yang ketiga, tambah frekuensi order. Dia beli sekali beza dengan pelanggan yang beli berkali-kali kan. So tiga cara ni saja untuk naikkan sesuatu jualan. Kalau orang kata oh tambah naikkan harga naikkan harga dia pada bawah duduk bawah tambah average order value. So idea-idea lain dia akan duduk di bawah tiga uh, kategori besar ni. Right? So marketing funnel ialah so kita ada tadi funnel kan. Marketing funnel ialah strategi untuk kita tambah customer baru kita nak tambah customer baru. Maknanya dalam tiga cara naikkan jualan ni, tambah customer baru. Apa yang terkandung dalam dalam uh, tambah customer baru ni? Kita ada uh, top of the funnel, tofu, kita ada middle of the funnel, mofu dan kita ada bottom of the funnel, bofu. Right? So, maknanya setiap setiap uh, uh, pelanggan, setiap orang yang nak membeli satu produk ni step by step yang dia perlu lalui ialah First, dia tak tahu lagi produk tu. Let's say lah, um, saya, uh, let's say lah kita nak beli stapler ni kan. Satu brand lah, brand baru stapler. First, orang tak tahu pun, orang tak tahu pun brand stapler tu apa. So, orang yang tak tahu apa-apa tu, dia masuk dalam, dalam um, tofu lah. Ataupun cold prospect. Now, kita buat iklan. Kita buat iklan awareness ke, apa benda ke kan. Video, influencer, whatever lah. Then orang pun tengok video tu Explain, tengok kita explain pasal stapler ni katakan kan Now dia dah bertukar daripada orang yang tak tahu pasal produk tu atau brand tu Kepada one prospect, kepada orang yang tahu Tentang brand ataupun produk tu Dan bila dia dah tengok video dan sebagainya tu Dia pun klik ataupun lah, dia klik masuk website ataupun Dia whatsapp ke dia apalah dia interact lah maksudnya kan dan dia buat um, nampak tak tu dia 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 add to cart misalnya dia ataupun dia try to check out ataupun dia add to wish list ataupun dia register interest dan sebagainya dia menunjukkan apa tahu dia menunjukkan buying intent intent untuk membeli so bila dia dah menunjukkan buying intent intent membeli ni dia dah bertukar daripada warm prospect kepada hot prospect So kau kena faham eh dalam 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 ketiga-tiga uh, stage ni dia belum jadi customer, dia belum beli lagi. Tapi journey dia daripada dia tak tahu apa-apa kepada dia interact dan dia tahu pasal produk tu tapi dia belum buat apa-apa lagi sehinggalah dia masuk website ataupun dia contact, dia cakap nak beli, dia dia minta detail lagi account bank dan sebagainya. Dia bertukar menjadi hot prospect. So faham eh ketiga-tiga ni dia, dia dia belum dia belum beli lagi. So ini ialah funnel untuk kita tambahkan customer baru. Okay. Bila kita bentangkan dalam bentuk um, timeline macam ni ataupun dalam bentuk uh, timeline lah bila kita timeline lah kan. Daripada channel sama ada organik ke social media ke referral ke email ke whatever yang tadi dia masuk website Kemudian dia lihat kategori produk, dia lihat page produk. Ha, ini kategori warm prospect. Tapi bila dia daftar account, dia wish list, dia add to cart, dia nak check out, ini masuk kategori hot prospect. And then dia belilah. Okay, so dalam dalam journey ni, dalam timeline ni, kita boleh apa nama ni dalam digital marketing eh, kita boleh Uh, asingkan audience audience ni tau orang yang beli saja kita boleh asingkan maksud dia kalau kita buat nak buat iklan hanya kepada orang yang beli saja boleh ataupun kita nak buat iklan kepada orang yang hot prospect ni saja boleh ataupun kita nak buat iklan kepada warm prospect ni saja boleh nah, itu maksud dia maksud dia kita boleh um, segmentation dia kita, kita boleh segmentkan kita punya audience audience ni mengikut di tahap mana mereka faham dan uh, involve dalam kita punya produk lah maksud dia apa maksud dia kita boleh create kita punya content kita punya iklan atau campaign tu fokus kepada target group based on behavior dia so that's why digital marketing ni power Korang pernah pergi Shopee, korang pernah pergi Lazada, betul tak? Korang pernah klik add to cart ataupun tengok tengok apa nama ni produk tapi korang tak beli pun. What happen next? Korang buka Facebook, korang nampak iklan tu. Kan? Ada banyak lagi kalau, kalau kalau korang buka website dekat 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 luar negeri, luar luar negara kan. Dia siap bagi tahu, "Oh, anda ada um, troli anda ada apa barang dalam troli anda. Adakah anda nak check out. Siap dia tulis dalam copywriting. So that's that um, nak bagi tahu betapa betapa orang kata um, spesifiknya dia punya targeting. So I nak explain that this is possible dalam digital marketing. That's why banyak possibility yang kita boleh buat. Okay, settle bahagian um, apa nama ni menambah Uh, customer baru eh. Now sales funnel pula. Tadi marketing funnel, marketing funnel untuk tambah customer baru. Now sales funnel untuk strategi tambah average order value. Macam mana kita nak tambah average order value dalam kita punya campaign marketing let's like say kan. Yeah. <tuh> so contoh eh, kita ambil contoh, kita uh, contoh kedai fizikal. Perasan tak kita pergi let's say lah ada expo ke ataupun mana eh contoh. Dia ada rak sebelah kaunter bayaran. Mana-mana pun rasanya. Um, Giant pun ada mana-mana pasar raya. Dia letak rak dan dia letak barang-barang yang murah-murah senang nak capai je dekat sebelah kaunter bayaran. Supaya apa? Supaya last minute decision making yang tu tu orang ambil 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 bayar. Ataupun dia letak dekat laluan pergi ke kaunter bayaran tu dia letaklah barang-barang yang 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 kadang-kadang barang-barang yang tertentulah diletak di sepanjang laluan nak pergi ke kaunter bayaran. So, ini jelah contoh physical macam mana sesuatu syarikat dia nak increase uh, average order value. Maknanya orang ambil barang sebelah kaunter bayaran tu masukkan dalam dia punya troli bertambahlah sale um, syarikat itulah. Ah, ha, Kinder Joy, gula-gula, kacang, apa nama ni, bateri lah. Macam-macam lah, benda kecil-kecil -benda je. Benda-benda yang orang tak fikir 10 minit untuk beli tau. Kalau you kena ambil masa 10 minit untuk beli barang tu, dia mungkin tak letak situ lah. Kalau letak rak TV lah. Rak TV dia takkan letak lah dekat situ. <laughs> okay. So, benda yang sama juga diimplementkan di, apa nama ni, di, di website e-commerce. Okay. Korang dah add to cart dan sebagainya, tiba-tiba Uh, dekat bawah tu dia tulis um The people who bought this also bought this nah, contohnya macam tu kan ataupun uh, related product ataupun uh, buy buy together product macam tu lah lebih kurang ha banyak dia bila kita dalam proses nak beli tu dia akan uh, letakkan offer-offer uh, lain supaya kita beli lagi contoh lain juga contohnya kita beli nak beli satu barang ni kan nak beli satu barang ni online tiba-tiba dia kata kalau beli dua dapat certain discount ataupun dia memang letak package. Package satu, package dua, package tiga. Beli satu harga let's say seratus ringgit. Beli dua harga seratus lima puluh ringgit. Kita pun termenung. Ish, baik beli dua. Cepat, nampak tak? Kita padahal perlukan satu je tapi oleh kerana offer tu macam tu, kita kata Alang-alang baik beli dua. Tiga pula, tiga dua ratus ringgit. Satu seratus. Dua, du, dua seratus lima puluh. Tiga dua ratus ringgit. Kita kata baik beli tiga. Padahal mungkin tak perlu pun tapi dia buat strategi sebegitu rupa untuk apa? Untuk menaikkan average order value. Sepatutnya average order value kalau dia tak buat macam tu hanya seratus ringgit tapi dia buat macam tu menyebabkan average order value mungkin naik jadi seratus lima puluh ringgit mungkin naik jadi dua ratus ringgit. So ini ialah cara syarikat ataupun bisnes untuk naikkan jualan dia tanpa dia tambah uh, customer baru. Tak payah tambah customer baru, naikkan average the value pun dah jualan nak okay, naik. Alright. Faham eh? Ada soalan? Ha, ni contoh lain juga lah. Ada syarikat yang bila you dah check out pun dah check out dah, dah bayar dah dia masih ada offer tertentu kalau kita buy, kalau kita beli. Kalau kita kalau kita ambil. One time offer dia panggil One time offer Maknanya masa-masa lain Dia takkan offer harga tu Itu pun salah satu cara Syarikat Ataupun mana-mana bisnes Buat untuk Tambahkan average order value Which is korang boleh apply The same knowledge Dekat Nantilah bila dah bekerja Dah ada bisnes sendiri ke Ataupun kerja dengan orang ke Boleh buat Kemudian uh, Customer experience funnel eh Ini ialah Strategi untuk tambah frequency order. dia nama dia kita panggil customer experience funnel. So, ini cerita dia bila orang dah jadi customer. Kalau dia tak jadi customer lagi, dia yang yang lah dia um marketing funnel. Ini customer experience funnel. So dalam ni kita ada customer, kita ada repeat customer dan kita ada loyal, referral, advocacy dan juga community. So kalau korang perasan um ada syarikat-syarikat yang um dia buat sistem apa nama ni dia panggil uh, loyalty system kan so dari dia guna uh, apa ni uh, membership card uh, sebab apa dia guna membership card contohnya apa uh, contohnya Watson kan Watson uh, dia bagi yang sekali dengan touch angle tu sebagai apa uh, kad keahlian so kita beli gunakan kad tu mungkin ada diskaun mungkin ada offer dia nak buat apa tu sebenarnya dia nak kita pergi membeli lagi dan lagi Sama juga dengan um, Petronas ada bonus link kan Supaya apa? Supaya orang nak collect bonus link tu Bila nak collect bonus link tu Nak kena isi minyak ke mana? Kena isi minyak dekat dia lah Dekat Petronas lah betul tak? Uh, so Dia nak orang setia dengan dia So ini ialah cerita Customer experience fund <coughs> So dalam sama juga macam marketing funnel tadi, semua orang let's say orang yang jadi customer, kita boleh separate audience, orang yang dah jadi repeat customer, separate audience dan orang yang loyal memang setia betul dengan brand sesuatu brand tu, separate customer. Digital, digital marketing kita boleh um, separatekan um, audience audience ni dan execute strategi based on audience audience ni. Maknanya kalau orang tu loyal takkanlah kita nak layan orang yang setia dengan kita sama dengan orang yang baru beli sekali dengan kita, betul tak? Maybe orang yang setia ni kita boleh bagi kad raya setahun sekali ataupun kita boleh panggil untuk high tea dinner ataupun high tea dengan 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 company. Boleh buat macam tu ataupun sometimes ada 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 brand yang loyal customer ni dia lantik sebagai uh, agent, dia lantik sebagai uh, dropship dia orang, sebab orang ni pengguna syarikat, pengguna produk dia, so lagi lagi senang nak menjual dan dia pun dah yakin dengan, dengan produk so strategi tu berubah-ubah based on siapa uh, yang kita interact, dia kita tak pukul rata lagi, so digital marketing uh, membenarkan uh, kita susun strategi based on audience yang very segmentation macam ni Kemudian data <coughs> okay. So bila um, kita dah ada content distribution kita guna Facebook ke kita guna Google TikTok whatever lah dan kita boleh bawa kepada kita bawa kepada uh, traffic tu kita bawa kepada platform jualan dan last sekali kita akan dapat data data ni yang yang dia ramai pemilik syarikat yang tak faham ataupun tak pentingkan data. Kita sebagai digital marketer, data ni yang penting. Orang lain obses dengan benda lain, tak takpelah. Kita obses dengan data. <coughs> so, data yang kita nak kumpul ni, dia ada beberapa jenis data lah. Yang pertama, data rate ataupun percentage. So, di bawah tu kita ada click through rate, kita ada conversion rate, kita ada bounce rate, kita ada retention rate, kita ada returning customer rate. So, rasanya dah tahu ke eh kalau tak tahu uh, nanti boleh ni lah boleh apa boleh google lah and then kita ada data cost per ha, ini penting ini penting contohnya CPM cost per my impression maknanya cost untuk seribu impression CPC cost per click CPV cost per video view CPL cost per leads dan juga CPA ataupun CAC cost per acquisition customer acquisition cost Kemudian data account, bilangan lah Eh tukar berapa, initial check berapa purchase, berapa leads, berapa subscribers, berapa user, berapa traffic, berapa Kemudian data value, sales berapa ringgit, cost, expand untuk generate sales ni berapa So itu ialah contoh-contoh data yang kita akan kumpulkan bila kita dah run sesuatu campaign um, digital marketing tu ini ialah data-data yang kita akan dapat yang kita perlu simpan untuk reference akan datang. So digital marketing uh, campaign yang berjaya, let's say kita buat campaign yang berjaya, kita akan cap capai objektif sama ada sales, branding ataupun acquisition. Apa jadi kepada kalau kita gagal? Campaign yang gagal, kita akan dapat data. <laughs> Itu ramai orang, ramai orang bisnes yang tak, yang tak faham. Apa yang obses sangat dengan data kan? Okay, nanti saya explain. Eh. Ya tapi kempen walaupun kempen digital marketing yang gagal kita akan dapat data kalau kita run kempen konvensional kempen uh, let's say uh, kita buat iklan TV then iklan TV tu tak menjana apa-apa jualan tak tak increase apa-apa jualan kita tak tahu kita tak ada data kenapa tak menjadi orang tak suka pelakon ke orang tak suka jalan cerita ke orang tak suka produk ke tak tahu tapi dengan digital marketing kalau kita run satu kempen dan tak menjadi kita akan dapat data data orang suka iklan mana, orang tak suka iklan mana, kita akan dapat data. So, um, bila kita buat iklan, let's say lah kita buat, bila kita dah run satu, satu campaign kan, campaign satu, kita akan dapat data A. Let's say kita panggil data A lah senang, campaign satu data A. Kita akan dapat lah CPC berapa, CPL berapa, CPA berapa. So, let's say lah katakan sebulan kita run that campaign the next campaign next month kita nak run new campaign based on kita optimize campaign satu. Maknanya kita jangan lupakan yang gagal tu kita buat baru buka buku baru. Tak tak. Digital marketing ni dia tak ada istilah buka buku baru. Kita kena tengok buku lama, tengok kesilapan apa yang kita buat pada buku lama, barulah buka buku baru, barulah kita run baru. Ah ha, jangan buku lama tu jangan bakar. Okay. Kebanyakan bisnes dia run satu kempen kempen tu gagal, dia bakar buku lama, dia buka buku baru dia ulang balik kesilapan sama dia masa buku lama tu so banyak bisnes, banyak company yang buat perangai macam tu so korang yang dalam course digital marketing ni korang kena faham jangan bakar buku lama, jangan bakar walaupun ianya gagal data tu penting, kita nak tahu kenapa orang klik Kenapa orang tengok video tu lama? Kita nak tahu kenapa orang tak membeli. Okay. Dah optimize. Kempen dua optimize lagi. Bulan next month pula. Optimize lagi. Kempen tiga, kempen empat. Based on previous campaign. Imagine kita keep on improving, improving, improving. Okay. So last kali memang berjaya lah. Sebab kita Keep on improving based on data yang kita ada Right So Setakat itu sahajalah um, Presentation saya pada Petang ni. Ada soalan tak? Kita buka soalan dulu lah kot Okey, bagi soalan daripada puan Cik Puan Cik Fakihah Azman eh. Bagaimanakah company boleh overcome isu viral yang mungkin menggugat reputasi? Bagaimana kami boleh overcome isu viral yang boleh menggugat reputasi? Banyak soalan ni. Eh? So usually kalau kata ada sesuatu benda yang viral yang boleh menggugat reputasi ke apa ni kan? Uh, dia ikut approach sesuatu syarikat jugalah ada syarikat yang buat diam aja uh, dia buat diam dia buat dia buat apa dia panggil uh, dia buat uh, apa dia buat diam lah dia tak, dia tak layan pun isu tu ada syarikat yang yang lebih uh, transparent dia tengok kepada isu tu ada dan dia tanya diri dia adakah betul dia buat salah kalau betul dia buat salah dia minta maaf ada syarikat pula dia um, Mungkin explain lah kan benda tu, dia explain uh, Benda tu jadi apa jadi macam mana dia come up dengan explain ha. okay. uh, baga Bagaimanakah competition digunakan untuk attract customer Competition digunakan untuk attract customer Bagaimanakah competition digunakan untuk attract customer. Macam mana eh? Tak faham soalan tu <coughs> Usually um competition ni dia bagus biasalah eh kita nak buat nak buat nak jual tudung biasanya kan. So dia ada dah dia banyak competitor kat luar kan tudung. So bila kita bila keadaan macam tu, kita boleh study brand-brand lain sebelum kita nak apa nak, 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 perkenalkan brand kita. Study dengan cara macam mana? Study apa kekuatan brand lain dan apa keunikan brand kita yang kita nak bawa dalam market. Ha, kan? Kalau kata brand lain tak ada lagi yang yang jual tudung tak payah iron. Kemudian kita keluarkan uh, produk tudung tak payah iron. Contohlah kan. So itu cara kita gunakan competition untuk kita introduce better product kepada market lah dengan cara kita study dan kita perbaiki apa lagi dalam dalam market yang tak solve masalah orang. Okay. Banyak kali ni. Kenapa sama je? Ke, ke... Kenapa sama ni? PWP dikatakan satu cara untuk beli lebih dari yang diperlukan. Apa pendapat tuan? PWP tu apa? PWP tu apa Tak tahu PWP tu apa Jangan guna short form yang ni Saya tak Tak faham Sama tu Muhammad Amirul dengan Nur Izatul tu sama soalan Assignment apa soalan ni Purchase with purchase Ah ha, lebih kurang samalah lah purchase to purchase. Dia, lebih, dia betul lah tu. Sama lah tu. Okay. Alright. Soalan lain. Ada soalan lain? Tak ada tak ada, ada soalan lain saya okey bagaimanakah kaedah peraduan boleh bagaimanakah kaedah peraduan boleh tarik minat customer uh, of course banyak syarikat yang gunakan contest ataupun giveaway hmm. untuk tarik ataupun create awareness sebenarnya pun boleh so let's say uh, beberapa approach lah boleh buat kan sama ada memang Uh, memang giveaway kepada let's say beli 100 ke atas Dapat iPhone Contohnya kan So dia akan drive orang untuk belilah Dia akan bagi extra reason kenapa orang kena membeli dengan brand yang tu lah Peraduan lain contohnya giveaway ada orang bagi Ataupun oleh kerana satu syarikat ni dia pening kepala nak buat content Dia pun buat peraduan contest untuk uh, content creator buat konten untuk dia siapa yang buat paling menarik dia bagi hadiah itu lagi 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 apa lagi, lagi pandai lah kan maknanya tak perlulah dia nak nak buat sendiri pening kepala kan nak buat konten ha, dia buat kontes siapa yang buat video lagi menarik ah ha, menang pun boleh digunakan juga strategi tu untuk dapat konten pun dapat yang kedua mungkin dapat awareness lah daripada peraduan tu kan. So, sebab content creator tu dia pergi buat video tu of course lah dia post dekat dia punya social media mungkin. Untuk yang baru nak memulakan perniagaan, apa cara atau social media apa yang paling sesuai? Um satu dia bergantung kepada produk apa lah, market apa yang kita nak target lah. Kalau kata market orang muda, mungkin TikTok kalau market orang dah tua mungkin Facebook lah. Kalau face, uh, kalau yang tengah-tengah sikit mungkin Instagram. Kalau mungkin budak-budak budak-budak universiti baru nak ni, baru apa, baru masuk universiti ataupun tengah muda-muda lagi mungkin Twitter. Tapi boleh ada beberapa social media account yang kita boleh guna. Katakan TikTok dan juga Instagram ha, Boleh ada sebab kadang Konten tu boleh digunakan Balik aja contohnya Instagram dah ada Reels TikTok ha, Video Reels dengan TikTok lebih kurang sama kan So boleh guna kedua-duanya lah Okay ada soalan lain Ada tak soalan lain? Okay, kalau tak ada soalan lain, saya serahkan kembali kepada Cik MC kita. Thank you so much Mr. Zulkifli Abdullah, the Chief Executive Officer of Bumstead Media Sendirian Berhad for generously sharing your time and expertise. And now, I am set to announce that we have come to the end of our program, the GM101 Industry Speak. Before we end, we would like to present the certificate to our speaker today as a token of our appreciation. lastly the committees would like to say thank you to everyone for participating in our event for a total of four days we hope that everyone benefits from the knowledge that has been shared on behalf of the organizing committees we would like to apologize if you have made any mistake throughout the event thank you and assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh